Assalamualaikum saudara saudari apa khabar semua saya harap saudara saudari semua sihat wafiat uh, pagi ni saya tengah nak uruskan pasal indung madu lah untuk pengeluaran indung madu esok uh, yang hari ni dah keluar dah so sambil kita tengok indung madu tu uh, sebab kita mula awal hari ni uh, kita dah nak mula potong indung eh saya nak cerita sikit pasal STR tapi sebelum kita tengok dulu apa kita nak buat pasal indung madu kita Saffron guys uh, Saya sepatutnya Dia orang kata sepatutnya sampai hari ni Petang ni Kalau tak eh, pan, sampai petang ni pula Sampai dalam sehari dua ni uh, Tapi dia dah clear custom dah Siapa-siapa uh, yang order tu tunggu sekejap eh Dia dah clear daripada custom Semua sekali untuk saffron uh, Indong madu uh, Yang ini yang baru punya indong madu Okay Dia orang nak keluarkan Tapi sikit okay. So indong madu kita ni Ramai yang tanya nampak Ini indong madu Boleh clear tak? Nampak tak? Okay Indong madu kita kita jual pada harga RM36. Orang tanya kenapa ni? Saya macam nak naik sikit harga tapi saya... Tak tahulah saudara-saudari macam nak naikkan banyak pun rasa macam sukar nak naikkan banyak-banyak kan? Confused kan kadang, kadang? 15, 17, 18... <coughs> nah, indung madu. Okey. Okey. Boleh nampak tak? Apa ni uh, dia punya supplier dia ni. Okay. Sejak ini indong madu. Yang ini kita nak nak potong-potong dah hari ni. Cuba tengok dia bersih nampak tak? Abang yang dia letak ke? Abang yang tak nampak. Okay. Ini indong madu. Alright. Uh, ini indong madu. So, daripada sini nanti kita akan potong. Potong, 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 potong. Then baru kita pack indong madu ni. So, hari ni kita nak buat untuk esok. Uh, untuk esok eh. Indong madu tu nak buat untuk esok. Okay. Indong madu yang uh, kita jual ni memang pada harga RM36. Orang tanya kenapa murah walaupun daripada Gunung Sabalan. Kita kata sebab itu yang kita hargalah. Sepatutnya kita jual pada harga RM38. RM38, RM39 lah itu adalah harga yang patut. Tapi kita tak buat lagi lah. Eh? Uh, kita tunggu lagi sikit lah kita bagi harga yang sama. So untuk indong madu. So anda-anda yang memang cari indong madu, yang kualiti dia memang bagus, indong madu ah memang boleh. Cuma satu hari indong madu ataupun honeycomb ni, eh? ada tak dalam fridge? Ambil yang dalam fridge. Okey, tengok eh. Contoh eh. Ah, ini. Ni dia orang dah nak potong indung madu ni ataupun sarang lebah ni. Ah, dia orang kata memang betul-betul bagus ni. Ah, ini eh. Ah, ini yang dia orang dah keluarkan tadi. Okey. ah yang ini memang kualiti dia sangat-sangat bagus RM36 Cuma kita ada limit eh Satu hari kita boleh keluarkan RM50 sahaja Sebab nak kena potong semua bukan mudah 50 saja dan apa ni kena bagi Abai dia ni lah melekat dah tangan Abai dia. Ah uh, okey. So jadi anda-anda yang nak beli indung madu kita anda boleh beli uh, dalam masa beberapa hari lah. Uh, dalam masa beberapa hari pula. Delivery akan ambil masa beberapa hari. Macam yang mana order hari ini akan dapat hari Khamis keluar eh. Ah uh, indung madu hari ini siapa order hari ini dah akan dapat hari Khamis. Okey. Sorry sebab saya kat dalam bilik production saya tengah buat. Ah uh, daripada uh, Sat, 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 sat. Saya nak kena basah. Tangan. Tisu, tisu, basah. Okay. Um, banyak orang telefon mengenai STR. Shah Zam call Cik Parik. Apa dia call Parik? Okey. Uh, <laughs> Allah, very busy day hari ni. Very busy day sekejap ya. Eh. Ah. Tisu basah. Basah habai ni tengah melekit ni. Eh, eh Sanizam kau lawak. Abai ni suruh kau panggil tisu basah kau gimana? Ambil tisu. Ha? Huh? Dah tak payah tak payah. Slow sikit kita orang punya nak buka. Hari ni slow sikit. Semua agak slow sikit. Uh, hari ni dia orang semua kepenatan lagi. Uh, hari ni baru hari stay eh. Tapi dia orang masih macam ni. So, uh, kita terima banyak aduan mengenai STR tak lepas. Okay? STR tak lepas. Ada banyak aduan mengenai STR tak lepas. Uh, ada antaranya. Antara reason dibagi mempunyai um, pendaftaran perniagaan. Perkongsian liabiliti Terhad lah PLT. PLT ni... Dia adalah alternatif yang lebih murah daripada buka senyam berhad lah. Kalau kau tak mampu buka senyam berhad, tapi kau nak lebih kan, sebab kau berfikir untuk bisnes dalam jangka masa panjang, kau pergilah register PLT sebab dia lagi bagus. <San -tian> tapi, ramai yang complain, uh, bila diorang masukkan ada nama kat PLT, terus tak dapat. Okay? Saya rasa benda ni tak masuk akal sebab kita kan mula daripada hari tu STR ni berdasarkan pendapatan isi rumah. Kalau pendapatan isi rumah masih below RM4,000, kau ada STR, kau tak ada STR, eh sorry, kau ada PLT atau tak ada PLT, dia tak dia irrelevant. Dia irrelevant. Kau kena apa ni, uh, tetap juga luluskan. So, ramai yang kena, diorang ada PLT, diorang nampak. Sedangkan PLT tu, pendapatan diorang, diorang register business, pendapatan diorang bersih RM3,000, RM3,000 lebih sebulan, tak dapat saudara-saudari tak dapat. And lepas tu uh, ada isu yang ada rumah. Eh, rumah flat kecil ni, rumah yang 80 ribu, 70 ribu kan. Um, pemilikan rumah tak dapat. Dah ada milikan rumah. Tapi kau punya income masih lagi berapa ribu sebulan. Kau tak dapat. Yang ada kenderaan, ada kereta lama-lama. Kau ada 2-3 biji kereta tapi kereta kau kereta lama-lama. Kan? Kereta ada dapat, ada kereta kancil, ada kereta proton. Kau dah habis bayar sebagai contoh kan. Tapi kereta kau lama. Eh, kereta lama. Tak dapat. Lepas tu ada anak-anak yang mana ibu bapa belikan anak-anak kan. Kadang-kadang anak-anak dah nak masuk pergi asrama, pergi universiti. Duduk dekat luar, jauh kan. Jadi mak bapak belikan motor. Motor atas nama anak. Mak bapak belikan motor. Bukanlah motor mahal. Bukanlah motor mewah. Tetapi motor lah. Motor RM3,000, RM4,000. Kan? RM5,000 punya motor. Mak bapak beli, letak nama anak. Tak dapat. Sebab anak ada motor. Okay? Okey? So benda ni macam menjadi Saya rasa sangat-sangat mengarut lah Dia sepatutnya tengok pendapatan isi rumah Dia bukan tengok kau ada kereta ke tak ada Kalau kau ada kereta pun Kereta dah lama kan Memang kau layak lah ada kereta kan Contoh bukan semua kereta Bukannya mahal sangat untuk dapat kereta kan Pendapatan kau Dia bergantung kepada pendapatan kau seisi rumah Bini tak kerja Anak universiti kan? Kau belikan motor untuk anak kau tak dapat Berapa banyak keluarga yang tak dapat ni? STR. Melambak. Melambak gila. So, this is a big problem sebenarnya. Saya pun tak tahu macam mana sebab daripada beberapa hari lepas kita dah dapat 40 ke 50 aduan. Okay? Satu aduan tu ada satu hamba Allah ni dia ada PLT. Dia bukannya bisnes tu tak banyak pun ada PLT. Tapi bisnes tu tak banyak. Bisnes tu uh, dengan apa kerja, gaji dia, dia kerja gaji lebih kurang dalam RM2,700. Bisnes PLT ni sebulan dalam 300 400 Tapi dia buatlah PLT RM300, RM400 kan? Uh, jadi dalam income dia seisi rumah lebih kurang dalam 3000 lebih. Belikan anak motor. Belikan anak motor lah. Dia orang kumpul-kumpul duit. Yang kadang-kadang orang kumpul-kumpul duit. Dia orang belikan anak motor. Dapat belikan anak motor. Motor beli anak murah. Motor tu lebih kurang RM5,000 punya motor. Kan? What happen? Tak layak. Sebab anak ada motor dan uh, dia ada nama dalam PLT. So benda macam ni saya rasa macam tak masuk akal. Dia defeat the whole first requirement yang mana eligibility ialah untuk uh, if you are eligible kalau berskata you punya income adalah 4000 dan ke bawah tak silap saya. Dia jadi makin teruk ni. Okey. So kerajaan kena tengok benda ni bukan benda ni bukan main-main. Kerajaan kena tengok eh, kena tengok dan dia kena pastikan bahawa uh, perkara macam ini bukan perkara yang mengarut. Okey, pun tak dapat STR. Kenapa anak tak dapat STR? Kenapa lah parit? Apa pasal? Okey, uh, lepas tu so ini adalah cerita dia lah. Anak uh, anak tak dapat STR. Dia tahu dia beritahu tak kenapa dia punya reason dia. Dia cakap tak kenapa kena reject. Yang masuk reject ni tak masuk akal. Kalau pendapatan kau lebih daripada RM4,000, itu betul lah. Pendapatan kau lebih, okay fine. Tapi contoh kau kata ada rumah. Kan? Ada orang tu, yelah rumah. Rumah beli, rumah kat kampung. Rumah apa ni, rumah yang dulu-dulu rumah single dulu kan. Yang dia diorang beli, contoh kat Kuala Kubu. Ada kes satu tu Kuala Kubu. Masa diorang beli tanah rumah kat Kuala Kubu tu, Diorang ni, keluarga ni, kan, cuma seorang saja yang bekerja. Lepas tu, diorang ambil loan. Umur dah 60 lebih. Dah 60 lebih dah. Pension dia sebulan, ada 2,000 lebih. Dia ada tiga, ada dua orang anak masih dekat, baru habis tengah-tengah uh, lima satu, tahun pertama satu, tahun ketiga satu, tahun akhir. Eh? Anak dia, dia lima orang anak. Rumah dah habis bayar dah ambil loan dulu daripada kerajaan kan state government state government rumah dah habis bayar rumah dah habis bayar uh, value rumah tu tak tahu dah berapa sekarang lah tak tahu lah berapa sekarang tapi rumah dah habis bayar rumah tu dah tua dah 30 lebih tahun dah 30 lebih tahun ke 30 tahun tak silap saya lah lebih kurang macam tu lah rumah tu so dia ambil loan kerajaan dulu masa dia ambil loan kerajaan kan tak pasti lah tapi dia kata memang ada rumah dia dah ambil dia kaki tangan kerajaan dulu so sekarang rumah tu dah habis bayar rumah dah habis bayar rumah dah habis bayar Dulu bini kerja, sekarang bini dah tak kerja eh. Bini bukan kerja kerajaan. So, dia ni income daripada suami je lah. Uh, saya rasa income suami uh, pencen dalam RM2,000 lebih. Dia orang cakap kena reject. Sebab ada milikan rumah. So, saya cakap, kau memiliki rumah satu benda, tetapi pendapatan kau seisi rumah sekarang, dengan anak masih lagi pergi ni, kan kau punya pendapatan seisi rumah kau dalam uh, saya dia kata tak sampai 3000. Tak sampai 3000. Okey, dengan anak masih bersekolah. Saya tak tahu macam mana dia orang ni kan. Dia orang kahwin lambat. Laki tu kahwin lambat. Kan, dia kahwin lambat. So, uh, dia cakap ini masalah lah kan. Dia, dia orang tekilan lah. Tekilan dia orang terpanjat. Kerana ada rumah. Bukan rumah bukan rumah harga mewah. Bukan rumah mewah. Bukan rumah mewah tak dapat. So yang dekat flat sini ni ada flat tau dekat area sini pun tak dapat. Pak cik ni umur dah 70 tahun. Ha, uh, isteri dia umur 60 lebih kan. Flat. Yalah memanglah rumah flat dulu beli flat tu 30 tahun yang lepas berapa saja harga. 30 tahun yang lepas kan rumah flat tingkat 2. Tak dapat, dia kata sebab ada pemilikan rumah. Saya tak faham lah, pemilikan rumah, pemilikan kenderaan tu sepatutnya tak menjadi alasan dia tengok sepatutnya memang pada pendapatan isi rumah. Kalau pendapatan isi rumah below 4000 means below 4000 lah. Kan? Nak kena ambil kan untuk STR. So kita telah kumpulkan data sekarang, lepas tu kita boleh tengok kan. Orang-orang macam apa ni bekas tiusa politik Anwar Ibrahim Orang-orang macam ni semua mampu lah. Saya pun tengah membaca macam mana Farhaj punya deal recently dengan MGAT bawah apa ni uh, uh, MyEG punya deal kan. Saya tak faham sebenarnya lah. Saya kesian. Saya kesian tengok. Apa yang berlaku ni saya kesian tengok lah. So, kita kena pastikan lah, kan? Jual rumah dan sewa rumah lain. Ah, ya, betul. To the extent. Kan? To the extent. Yang susah makin susah pula. Kau punya prinsipal is to give STR untuk isi rumah bawah RM4,000. As long as isi rumah tu pendapatan bawah RM4,000, kan, walaupun dia ada sedikit harta, walaupun dia ada kenderaan, kau tak boleh, apa ni? Okay. Kita keluar makan pukul berapa? Dia dah siap belum? Dia dah mandi belum? Okay. ah, uh, ya, yeah, banyak lompong. Budi, kau dah tidur belum ni Budi? <laughs> beli dah? So, macam mana guys? Eh, tak ada. Bukan kefisik beli. Bukan kefisik tak tak ada. Then, kau beli apa? Dabido. Dabido mahal nak mampus lah. Bidok RM35. Yang tu RM39. RM39, RM200. Eh, hey, ni RM90. Eh, buat apa? Eh, buat apa? Dabido lagi sedap kan? Tak paksa lah. sebab tak ada... Aku ah, cekik kau. Pergilah cari tempat lain. Tapi bidom ni besar tak? Sama ke? Sama ke? Macam sama. Tapi. Sorry, hey, tengok, tengok dia tengok beli kopi dia tu. Ini 90 gram. Dia ada one? Okay, ah, ha, tengok. 90. Okay, ambil. Okay, ambil. ambil lah bawa sini. Uh, ni. Abang ada. Ada yang kosong tu. Eddie ni kan ikut suka dia. The last one. Are you sure? ketuk kepala kau ini, yang itu berapa gram? Seratus. Eh. So, minum mana lagi murah? Benda apa benda mana lebih kurang? Ini, ini berapa ringgit? Ini tiga lima. Yang itu? lebih. Okay. Ah, sorry guys, apa ni uh, tengah uh, inilah tengok uh, tengah uh, cost saving kat office ni. Office ni benda yang paling luxury yang diorang ada ialah kopi. Kopi lah yang diorang ada. Kadang-kadang sampai ada Bon cafe ataupun Bon cafe lah biasanya. Bon cafe itulah benda paling luxurious dekat dalam kita punya pantry. Betul tak? Kan? Ha, itu adalah benda paling luxurious. Ya. Uh... Yeah. Masuklah, masuklah. Masuklah dah check semua betul Encik Azman. Kesian saya tengok. Sebenarnya STR tu akan membantu. STR tu dia masuk sekaligus kan? Dia sebenarnya akan membantu guys dengan orang yang nak bersekolah. Anak-anak nak sekolah. Dia akan membantu ekonomi local economy. But that is not happening now. Tak lama lagi dah puasa. Ramai tanya dengan saya kenapa jual barang pada harga murah. Sebab kita nak things to move. Kita nak things to move. Kan? Kesian tengok apa yang berlaku Saya tak faham lah. Saya betul-betul tak faham. Kita ada apa? PMX. PMX yang bagus dan pihatin. Sedap je ya, Eddie kan. Sedangkan semalam dia hari lepas dia marah-marah dengan PMX ni kan. Tengok dia sakit hati kan. Dia kata PMX yang bagus dan pihatin. So, ya yeah, jadi uh, itulah guys. Saya pun macam ramai sangat orang hantar mesej. Saya sampai tak tahu nak buat apa. Kita bukan nak, kita boleh nak buat apa kan. Nak buat apa kan. Tak lah, nanti kita tengok macam mana kan. The starting match, kita boleh cakap lah. Tapi kita try lah our very best. Um, okay. Uh, sekarang dah jam pukul 12. Okay. Saya nak kena sambung untuk potong indong madu. Uh, kita orang kena buat untuk indong madu ni kalau tak tak, tak terhantar. Uh, jadi itulah answer kenapa kita masih jual indong madu kita pada harga murah. Ya. Yeah? Kita jual pada harga murah because of this lah. Kan. Um, Tak tahulah guys, kadang-kadang saya tengok pun saya pun jadi bingung. Tengok segala apa yang berlaku, saya jadi bingung. Kan? Orang datang, orang mengadu, orang beritahu yang dia orang tak dapat. Dia orang berharap. Dia orang berharap ni. Anak masih ada nak sekolah. Ada seorang tu menyesal belikan. Menyesal belikan motor anak dia. Menyesal. Menyesal. Belikan motor. Sebab ramai ibu bapa, anak-anak pergi sekolah, pergi universiti. Duduk rumah sewa, jauh nak pergi pusing-pusing. Belikan motor untuk anak. Duit saving dah belikan motor untuk anak. And then lepas tu, anak ada motor. Alasan sebab anak ada motor, kau tak dapat. Macam tak masuk akal. I don't know what to say lah. Kan? Kesian tengok rakyat Malaysia. Penat lah bercakap kadang-kadang kan? Betul tak? Ah, saffron macam mana saya? Saffron adalah satu gram. Sekejap eh. Ah, mana botol saffron Abah Aidil lah dekat dalam Abah Aidil punya bag ke? Sling bag ke? Tengok. Abah Aidil bawa dalam sling bag ke? Saffron adalah satu gram. Okey, ianya adalah saffron yang kualiti sangat-sangat bagus. Sekarang ni, ada yang ustaz yang famous jual saffron tu, kualiti yang sama dia jual lebih kurang dalam RM28. Hari itulah tak tahu sekarang dia jual berapa lah. Ini adalah saffron yang orang jual satu gram dalam RM30 ke RM35. Okay. Uh, tapi saya rasa untuk saffron tahun ini yang harvest baru ni dia akan jual mungkin dalam 37. Untuk kualiti ni. Kita jual 1 gram. Siapa ambil abai dia punya botol saffron? Ada? Okay. Kita letak dekat dalam ni. Okay. Uh, ini packaging dia. Ya. Yeah. Alright. Right. Uh, tapi untuk saffron dia akan mula keluar saya rasa hari Jumaat atau hari Sabtu boleh keluar. Saffron mula akan boleh keluar pada Jumaat atau Sabtu eh. So tapi limited. Limited saya pun tak tahu berapa banyak lagi yang yang ada eh. Ini saffron kita. Ini adalah saffron Khorasan. Di mana saffron yang ditanam di uh, area Khorasan Iran iaitu area terbaik yang mengeluarkan saffron terbaik dekat daripada Iran lah. Uh, inilah saffron yang super the gin yang AAA yang orang jual mahal-mahal tu ialah daripada Khorasan eh yang sampai RM40 yang ada tuan jual kita jual pada harga yang ini kita jual pada harga 20 tapi the next batch dia akan naikkan harga kepada RM23 RM22 macam tu eh ah uh. <tuh> so this is a problem Aku tak tahulah nanti kalau negara kita jadi macam Iran. Kan? Ekonomi yang menekan akan menyebabkan rakyat bangkit dan marah. Possible. We just wait and see lah. Kan? Malam tadi saya jumpa Kak Dayang. Kak Dayang pun bercerita macam-macam orang komplain. I don't know what to say anymore. So kita jumpa petang nanti guys eh. Malam nanti kita jumpa eh. Ya, yeah? uh, petang nanti kita jumpa untuk kita punya live live stream pertama kita dekat studio. Tengok sama ada okey tak okey hari ni. Eh, yeah? Saya nak teruskan kerja untuk potong indung. Uh, hari ni saya akan pack indung-indung tu. Hari ni saya akan buat dengan Farid. Um, untuk batch yang akan keluar esok. Anda yang order hari ni saya rasa akan keluar. Wan. Yang order hari ni akan keluar hari Kamis Wan eh. Kamis Jumaat eh. Kamis Jumaat. Anda yang order hari ini akan keluar pada hari Kamis atau hari Jumaat. Eh? Dia queue sikit eh? untuk indung madu. Okay? Right? Jaga diri semua. Assalamualaikum. Bye.